Pada suatu hari, ada seekor semut sedang minum air di tepi sungai. Tiba-tiba, angin bertiup dengan kencang sekali. Semut itu pun jatuh ke dalam sungai. Semut yang malang itu terkapar-kapar meminta tolong di dalam sungai. Dia berasa dia akan mati lemas di dalam air sungai tersebut. Seekor burung merpati sedang berehat di pokok berdekatan dan burung merpati tersebut dia ternampak apa yang sedang berlaku. Dengan pantas, dia memetik sehelai daun daripada pokok dan menjatuhkannya ke atas permukaan air sungai tersebut yang berhampiran dengan semut. Semut pun memanjat ke atas daun. Akhirnya, dia hanyut ke tebing sungai dengan selamat. Lalu, semut berkata, "Terima kasih sahabatku. Saya akan menolongmu suatu hari nanti." Beberapa hari kemudian, seorang pemburu datang ke dalam hutan untuk memburu burung. Dan pemburu itu ternampak seekor burung merpati sedang berehat di atas pokok. Pemburu itu terus mengeluarkan busur dan anak panahnya untuk menangkap burung merpati tersebut. Ketika itu, semut nampak kejadian itu. Lalu, semut ingat apa pengorbanan yang burung merpati telah dibuat terhadap semut tersebut. Dengan pantasnya, semut tersebut menggigit kaki pemburu itu. Lalu, pemburu itu menjerit kesakitan dan juga melompat kerana semut gigit kakinya. Pemburu itu menjerit dengan sekuat hati kerana kesakitan. Dengan itu, burung merpati tersebut terdengar pemburu itu menjerit. Terus burung merpati itu pantas terbang ke tempat lain. Dan burung merpati tersebut berterima kasih kepada semut. "Terima kasih semut," kata burung merpati. "Kali ini kamu telah menolong saya." Itulah cerita tentang semut dan merpati saling menolong.